yang dibuat oleh Barisan Nasional sekarang. Boleh sikit tadi. Saya kena speaker minta saya cepat, jadi saya takkan bagi laluan lepas. Sila gulung. Yang dibuat di Malaysia ialah dengan melaksanakan GST, yang kena cukai adalah orang kebanyakan dan orang yang berpendapatan rendah. Ambil contoh pembayar cukai. Di Malaysia, daripada lebih kurang 13 juta tenaga kerja, tenaga buruh, yang membayar cukai hanya 1.3 juta. Saya nak perbetulkan wakil rakyat kerajaan. Mereka tak bayar cukai bukan sebab dia lagi cukai. Mereka tak bayar cukai kerana gaji mereka rendah, tak perlu bayar cukai. Tak sampai ke peringkat kena bayar cukai. Mengikut undang-undang kita, kalau potongan cukai berkala di syarikat, kalau gaji itu kurang daripada RM2,500 sebulan, tak perlu bayar cukai. Jadi apabila 90% daripada tenaga kerja kita tak perlu bayar cukai, maknanya 90% daripada tenaga kerja di Malaysia gajinya kurang daripada RM3,000 sebulan. Sekarang ini orang inilah yang kena bayar GST. Mereka yang sebelum ini memang tak cukup nak makan pun, tak payah nak cerita pasal cukai, sekarang kena bayar cukai. Yang kedua, bukan sahaja orang yang bekerja tapi gaji tak cukup kena bayar cukai, orang yang tak kerja pun kena bayar cukai. Orang pencen kena bayar cukai. Pelajar kena bayar cukai. Orang kurang upaya bayar cukai. Suri rumah bayar cukai. Akhirnya sebab itu saya kata melaksanakan GST, maknanya orang-orang yang kurang berkemampuan inilah yang akhirnya terpaksa menanggung beban kewangan negara hasil daripada ketidakcekapan dan penyelewengan pengurusan ekonomi UMNO Barisan Nasional. Ya cukup. Okey. Jadi ada 2 minit je lagi. Cukup. Dah sebab habis. Justin sebelum saya tadi dia ambil masa lama. Ya. Saya minta 2-3 minit lagi. Ya. Baik. Saya juga nak sebut tentang yang kononnya apabila GST ini dilaksanakan dia tak naik harga, hanya naik harga 2 tahun pertama. Yang disebut oleh menteri dan juga orang lain berkali-kali ialah angka inflasi, kadar kenaikan harga. Dalam tahun pertama dilaksanakan GST, angka itu selalunya naik sampai 8% kalau di Australia. Maknanya kenaikan harga dalam tahun pertama naik mendadak 8%. Bila menteri kata dia akan turun, yang turun itu bukan harga, yang turun itu ialah kadar kenaikan harga lepas itu. Maknanya kalau tahun pertama naik 8%, roti daripada RM2 naik RM2.50 pada inflasi pada tahun pertama. Tahun kedua bila menteri kata dia akan turun, bukannya harga turun RM2.50 jadi RM2.20. Yang jadinya ialah RM2.50 tahun seterusnya naik RM2.70. Kenaikan itu akan tetap naik, tetapi dia tidaklah setinggi dalam tahun pertama dan kedua. Sebab itu saya kata, tanyalah siapa-siapa, kalau ada orang kata GST ini tidak menaikkan harga, sama ada kita menipu diri sendiri ataupun kita memang tak faham. GST akan menaikkan harga, cuma yang berbeza dalam tahun-tahun pertama dengan seterusnya ialah berapa tinggi kenaikan harga itu.